Majlis dimulakan dengan nyanyian lagu Negaraku. dijemput duduk. Yang dia lalukan penceramah kita yang berbahagia Profesor Dato Dr Tio Kok Siong, Fellow Utama bersama di Institut Kajian Etnik Kita dan Institut Alam dan Tamadun Melayu Atma University Kebangsaan Malaysia yang berbahagia Profesor IR. Dato' Wan Azhar bin Wan Yusof, Naib Chancellor UMP, Yang berbahagia Profesor Teknologis Dr. Muhammad Rosli bin Hainin, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa, Yang Amat Profesor Dato' Teknologis Dr. Yusri bin Zainuddin, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni, Yang berbahagia Profesor Dr. Kamazahairi bin Zamli, Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi dekan-dekan, pengarah-pengarah dan ketua pusat tanggungjawab, para pegawai, wakil-wakil dari Institut Pendidikan Tinggi Sekitar Kuantan dan Pekan serta hadirin hadirat yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara. Selamat datang untuk semua. Tetak buluh kajang sepuluh, laksana di titing kias ibarat. Angkat tangan jari sepuluh, doa di pohon biar selamat. Bagi membekati lagi majlis kita pada hari ini, dijemput Ustaz Salahuddin bin Madrus, Pegawai Hal Ehwal Islam, Pusat Islam dan Pembangunan Insan untuk memimpin bacaan doa. الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم Sesungguhnya kami menedah tangan merafakkan kesyukuran dan penghargaan terhadapmu di atas kurnianmu yang tidak ternilai. Dan dengan izin jua kami dapat mengadakan dan berada di dalam program Bicara Cendekiawan Mulia 5.0 ini. Semoga majlis ini dapat disempurnakan dengan jaya dan lancar. Ya Aziz, Ya Jabbar, sempena dengan bicara akademik ini, anugerahkanlah rahmatmu dan keberkatanmu kepada semua warga Universiti Malaysia Pahang. Semoga kami menjadi insan yang berguna di dalam menjana pembangunan negara. Kurniakanlah kepada kami intelektual yang tajam, budi pekerti yang inovatif dan keazaman yang utuh, yang, yang mampu melahirkan produktiviti bermanfaat kepada ummah sejagat demi meningkatkan kemegahan agama dengan kemajuan teknologi. Mudah-mudahan kami menjadi contoh institusi yang berkualiti, dalam membangunkan negara serta berbakti kepada agama dan ummah. Ya muji basa ilin, satu-satu satukanlah hati-hati kami, eratkanlah silaturahim di kalangan kami, padukanlah tenaga dan pemikiran kami. Semoga dengannya kami dapat menyempurnakan tugas bagi menghasilkan perkhidmatan berkualiti dengan prestasi yang cemerlang. Ya Hafiz, Ya Latif, kurniakanlah kami lisan yang lembut, yang sentiasa mengingati dan menyebut namamu serta badan yang ringan menyempurnakan ketaatan kepada perintahmu ya Allah. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma wa la taj'al fina fiina wa la ma'ana syaqiyan wa la matrudan wa la mahruma. Allahumma zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma ighfir lana dhunubana wa ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Terima kasih diucapkan kepada yang bahagia Ustaz atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Yang bahagia Datuk, hadirin dan hadirat sekalian. Program Bicara Cinda Mulia ini merupakan program yang dianjurkan secara berkala oleh UMP yang mana program ini telah dilancarkan secara rasmi oleh yang berhormat Menteri Pendidikan Malaysia pada 25 Jun 2019 yang lalu. Program ini merupakan komitmen UMP untuk meningkatkan penglibatan awam dalam pelbagai aktiviti ilmiah kelolaan universiti ini serta usaha UMP untuk mengembangkan peranannya sebagai gedung pengetahuan. Program bicara ini dihasratkan sebagai medan pewacanaan pelbagai isu-isu semasa dalam pelbagai lapangan dan dimensi yang bersifat nasional dan global oleh tokoh-tokoh berwibawa dari dalam dan luar Malaysia. Antara tokoh-tokoh yang telah diundang bagi program bicara ini adalah seperti Tan Sri Datuk Akademisyen Dr. Teknologis Ahmad Zaidi bin Laidin, Presiden M-Bot, Bahagia Tan Sri Rais Yatim, Profesor Emeritus Datuk Dr. Nik Safiah Karim dan bekas Kutu Polis Negara Tan Sri Musa Hassan. Hari ini program Bicara Cendekawan Mulia ini telah memasuki siri yang kelima dengan menampilkan tokoh ulung yang kita bawakan iaitu Profesor Datuk Dr Teo Kok Siong. Berikan tepukan untuk tokoh ulung kita ini. Izinkan saya untuk membacakan sedikit biodata penceramah kita pada hari ini. Profesor Datuk Dr Teo Kok Siong adalah profesor bahasa di Universiti Kebangsaan Malaysia dan beliau mula berkhidmat di UKM pada tahun 1982 setelah menjadi guru terlatih selama beberapa tahun. Kini beliau berkhidmat sebagai fellow utama bersama di dua institut di UKM iaitu Institut Kajian Etnik Kita dan Institut Alam dan Tamadun Melayu ATMA. Dari segi kelayakan akademik, Profesor Datuk Dr. Teo memiliki empat ijazah dalam bidang linguistik Dua diperoleh dari universiti tempatan iaitu Sajana Muda Sastra dengan kebujian kelas pertama dari Universiti Malaya pada tahun 1982 dan Sajana Pesuratan dari Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 1986. Dua lagi diperoleh dari University of California at Berkeley, Amerika Syarikat iaitu Masters of Arts pada 1991 dan doktor of Philosophy pada 1993. Sehubungan keahlian beliau dalam bidang bahasa, Profesor Datuk Dr Teo pernah dilantik menganggotai Jawatankuasa Bahasa Melayu, antaranya sebagai tokoh bahasa dalam Jawatankuasa Induk Pelaksanaan Bahasa Kebangsaan dan ahli jawatankuasa bahasa Lembaga Pengelola Dewan Bahasa dan Pustaka. Kini beliau merupakan ahli jawatankuasa pakar bahasa dan pesuratan bawah Akta Warisan Kebangsaan 2005 atau Akta 645 Jabatan Warisan Negara Kementerian Pelancongan Seni dan Kebudayaan dan ahli jawatankuasa tetap bahasa Melayu, ahli jawatankuasa kecil pelaksanaan bahasa kebangsaan sektor pendidikan dan ahli jawatankuasa teknikal anugerah tokoh akademik bahasa Melayu Kementerian Pendidikan Malaysia. Atas keahlian dan sumbangan Prof. Dr. Dr. Tio dalam bahasa Melayu, beliau dianugerahkan tokoh pemartabat bahasa Melayu peringkat wilayah per Persekutuan tahun 2012 oleh Dewan Bahasa Melayu. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan juga ikon Pejuang Bahasa 2015 kategori Akademia oleh Ketua Pengarah Jabatan Perkhidmatan Awam dan Anugerah Bitara Bahasa Melayu 2018 bagi kategori Akademia Bahasa Melayu oleh Universiti Kebangsaan Malaysia. Untuk pembangunan pelan tindakan hak asasi manusia kebangsaan yang siap diuruskan oleh bahagian hal ehwal undang-undang Jabatan Perdana Menteri pada 2018 Profesor Datuk Dr Teo adalah timbalan ketua pasukan penyelidik untuk fasa 1 2014 hingga 2016 dan juga ahli jawatankuasa pemandu pembangunan membacakan sedikit profil beliau sebentar tadi kita sudah cukup merasai kehebatan tokoh bahasa yang kita undang pada hari ini. Baiklah tanpa melengahkan masa dengan ini dijemput yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Tio Kok Siong untuk memulakan sesi bicara cendekiawan mulia ini dengan tajuk Terima kasih banyak-banyak kepada pengacara majlis atas pengendalian tadi. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati. Yang berbahagia Profesor Engineer Dr. Wan Azhar Wan Yusof, selaku Naib Chancellor Universiti Malaysia Pahang, Timbalan Timbalan Naib Chancellor, dekan-dekan dan saudara-saudari sekalian. Pertama-tamanya saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada UMP yang sudi menjemput saya pada pagi ini untuk berkongsi maklumat dan juga pandangan berkenaan dengan tajuk yang diberikan iaitu Pembinaan Negara Bangsa. Uh, ...dalam waktu yang agak singkat ini saya akan cuba... ...sedaya upaya untuk merungkai... ...persoalan tentang pembinaan negara bangsa ini... ...yang saya kira tidak begitu mantap... ...walaupun kita sudah mencapai kemerdekaan... ...sudah 62 tahun. Jadi tuan-tuan dan puan-puan... ...apabila kita bercakap tentang pembinaan negara bangsa ini, istilah negara bangsa ini dalam bahasa Inggeris ialah nation state dan istilah negara bangsa ini selalu atau rata-ratanya merujuk pada dua perkara lah. Pertama negara, negara yang berdaulat dan sudah tentu negara yang berdaulat itu ialah negara yang sudah merdeka. Dan perkara kedua selain negara ialah rakyat. Dan rakyat dalam konteks negara bangsa ialah rakyat yang bersatu padu. Jadi bersatunya rakyat dalam sebuah negara yang berdaulat setelah mencapai kemerdekaan itu Bersatunya rakyat di situ adalah kerana beberapa faktor dan faktor-faktor itu selalunya berupa dasar-dasar kerajaan. Dan ya beberapa faktor yang dijadikan dasar kerajaan untuk menyatupadukan rakyat antaranya ialah bahasa, kedua sejarah, ketiga budaya dan keempat ah ialah nilai dan kesemua itu hendaklah dikongsi bersama-sama oleh rakyat di dalam sebuah negara yang berdaulat setelah merdeka itu. Jadi perkongsian ini penting tuan-tuan dan puan-puan, perkongsian bahasa, sejarah, budaya dan nilai yang sama ini. Sebab perkongsian ini membawa kepada penyatu paduan rakyat yang amat penting dalam sebuah negara bangsa itu, iaitu rakyatnya bersatu padu. Dan uh, itulah uh, secara seberingkas uh, tentang istilah ataupun ungkapan negara bangsa itu. Uh, ia merujuk kepada negara, negara yang berdaulat setelah merdeka dan yang kedua, istilah itu merujuk kepada uh, rakyat dan rakyat di situ dilihat dalam konteks bersatu padu. Dan selalunya tuan-tuan dan puan-puan untuk membina negara bangsa ini antara asas yang penting ialah semangat kebangsaan itu iaitu nasionalisme. Dan nasionalisme ini diberi tarif berbagai-bagailah. Dan pada saya saya kira uh, antara tarif yang yang uh, baiklah tentang nasionalisme dalam konteks pembentukan negara bangsa ini ialah nasionalisme atau semangat kebangsaan itu merujuk kepada pengidentifikasian rakyat kepada negara. Uh, jadi Itulah takrifnya. Nasionalisme adalah pengidentifikasian rakyat kepada negara. Dan pengidentifikasian ini sekurang-kurangnya berupa dua bentuk. Pertama, penerimaan kepentingan negara dan aspirasi nasional. Penerimaan oleh rakyat. Yang kedua pendokongan kepentingan negara dan juga pendokongan aspirasi nasional. Itu. Jadi saya melihat uh, dua perkara inilah dalam semangat kebangsaan ini. Dan uh, saya kira dalam waktu yang berbaki ini tak banyak tinggalnya uh, sebab. Ya, bicara ini pun satu jam lebih-lebih begitu saja. Jadi dalam waktu berbaki ini saya ingin mengajaklah tuan-tuan dan puan-puan kita bersama-sama tinjau proses pembentukan negara bangsa ini aa, dalam konteks nasionalisme yang saya sebutkan tadi. Aa, dengan mengambil kira satu faktor yang selalu digunapakai untuk mengkategorikan sesebuah negara itu dan juga sesebuah bangsa di dalam negara itu. Dan uh, faktor itu tak lain tak bukan ialah bahasa. Ya, bahasa ini tuan-tuan dan puan-puan selain merupa jati diri, selain berupa jiwa kepada sesuatu bangsa itu, selain merupa jati diri kepada sesebuah negara, dalam bentuk identiti nasional. Bahasa juga mempunyai kuasa untuk menyatu padukan umat. Jadi dalam hal bahasa mempunyai kuasa dalam menyatu padukan umat ini, ia terbukti sepanjang sejarah manusia di dunia ini. Pada zaman purba, Maharaja Siwangti telah menggunakan bahasa untuk menyatu padukan suku-suku Cina di negara China itu yang berpuak-puak kerana berbahasa ibunda yang berbeza-beza. Jadi apabila bahasa bahasa itu tidak sama, maka susahlah nak berkomunikasi antara satu sama lain. Jadi Maharaja Siwangti telah menggunakan pakai menggubal sistem ejaan dan tulisan yang dikongsi bersama. Ha, jadi dengan adanya sistem tulisan yang di sistem ejaan dan tulisan yang dikongsi bersama itu maka suku-suku Cina ini yang berbeza-beza ini boleh berkomunikasi antara satu sama lain melalui bahasa tulisan. Ha, jadi melalui bahasa tulisan maka bolehlah puak-puak Cina yang berbeza-beza ini berkomunikasi antara satu sama lain. Bila ada komunikasi, ada persahabatan. Bila ada persahabatan, sudah tentu ada perpaduan. Jadi puak-puak Cina yang datang ke Malaysia pun sama juga lah. Puak-puak suku-suku yang berbeza, bahasa pun berbeza-beza. Jadi tak betul lah kalau dalam Uh, bahasa Inggeris ke bahasa Melayu dikatakan dialek-dialek Cina itu tak betul sebab antara satu dialek dengan satu dialek yang lain ada darjah kefahamannya boleh faham tak sikit eh, tak banyak sikit jadi antara bahasa bahasa Cina ni uh, di negara China dan juga di Malaysia ni di Malaysia kan orang Cina ada suku atau puak Hokkien puak Hailam mi Hailam tu kan Ha, Fucao, Cantonese dan sebagainya Itu bahasa yang berbeza-beza ha, Kalau tak belajar memang tak boleh faham ha, Jadi ha, tak betullah kalau disebut bahasa-bahasa Cina Dialek-dialek uh, Cina, bahasa-bahasa Cina ha, Jadi Shi Huangti telah menggubal sistem ejaan dan tulisan Yang dikongsi bersama dan dengan itu puak-puak Cina, suku-suku Cina yang sebelum itu tak boleh tak boleh berkomunikasi antara satu sama sama lain sudah pun boleh berkomunikasi. Jadi bahasa itu memang mempunyai kuasa untuk menyatupadukan umat. Di Eropah kita selalu membaca uh, contoh bagaimana uh, negara Itali itu menggunakan bahasa negara Itali untuk menyatupadukan puak-puak di dalamnya. Begitu juga di Jerman dan di rantau ini kita tahu. Indonesia menggunakan bahasa Melayu yang diberi nama nasional bahasa Indonesia itu untuk menyatu padukan pertama-tamanya sekitar 1,500 puak pribumi yang berbeza-beza, Jawa, Rawa, macam-macam. Jadi, dan kita tahu Indonesia berjaya bukan saja rakyat Indonesia yang 265 juta itu fasih dalam bahasa negara, bahasa Indonesia. Mereka juga bangga, sayang dan setia kepada bahasa negara itu. Jadi kalau kita bandingkan dengan apa yang berlaku di Malaysia ini, itu macam bumi dengan langit. Tengok bagaimana semangat kebangsaan Indonesia digunakan untuk membina negara bangsa Indonesia itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan kita juga sewaktu belum merdeka lagi tahun 56 kita juga berhasrat untuk menggunakan bahasa ini untuk menyatupadukan rakyat kita. Dan pada tahun 56 dalam laporan pendidikan Razak ada hasrat itu, kita nak gunakan bahasa Melayu apabila kita merdeka nanti pada tahun 57 itu untuk menyatupadukan rakyat kita yang berbagai-bagai kaum ini. Jadi apabila kita merdeka pada tahun 57 dalam Ordinance Pendidikan tahun 57 yang kemudiannya ordinans itu menjadi akta pendidikan tahun 61 di dalam akta itu ada bahagian bahawa kita akan menggunakan bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama dalam sistem pendidikan negara dan tuan-tuan dan puan-puan apabila kita menggunakan istilah bahasa kebangsaan itu ia bermakna bahasa perpaduanlah maksudnya dan akta pendidikan tahun 61 digantikan oleh akta pendidikan tahun 96 dan dalam akta pendidikan tahun 96 pada bahagian 17 di bawah tajuk bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama ditegaskan di situ bahawa bahasa kebangsaan hendaklah menjadi bahasa pengantar utama di semua institusi pendidikan dalam sistem pendidikan negara. Jadi jelas di situ tuan-tuan dan puan-puan, kita nak gunakan bahasa Melayu itu yang kita beri nama istilah bahasa kebangsaan sebagai bahasa perpaduan. Dan tuan-tuan dan puan-puan, semenjak tahun 1957 kita merdeka, Bahasa Melayu mempunyai peranan sebagai bahasa perpaduan. Jadi kita pada hari inilah sudah 62 tahun, tahun depan 63 tahun merdeka. Kita perlu tinjau lah. Sejauh manakah bahasa Melayu itu berperanan dalam pembina, pembinaan negara bangsa ini. Dalam dua hal Pertama untuk negara kita, jadi untuk negara kita sebagai sebuah negara berdaulat ini, sejauh manakah pendukungan bahasa negara itu terselah? Itu perlu kita tanya. Yang kedua, yang lebih penting lagi saya kira kita kena tanya sejauh manakah bahasa Melayu itu berjaya menyatu padukan kita semua. Jadi dua soalan ini akan kita kupas bersama-sama lah. Ya, yang pertama. Sejauh mana kita terselah sebagai sebuah negara berdaulat merdeka dalam erti kita mendukung bahasa negara, bahasa Melayu itu sebagai identiti nasional kita. Sejauh mana kita berjaya. Ha, ingin saya tanya tuan-tuan dan puan-puan. Ha, -puan, kalau di Indonesia memang terselah sekali bahasa Indonesia itu sebagai identiti nasional Indonesia. Satu dunia tahu. Malaysia kita ni macam mana? Dari segi kita terselahnya kita dari segi bahasa ini. Ya atau tidak. Senyum saja. Nampaknya tak berapa terselahlah tak apa terselahlah. Ha mungkin pada bicara yang sebelum ini adanya mahaguru saya Profesor Emeritus Datuk Nik Safiah. Entahlah apa yang dibincangkan tetapi kita pun tahu ha, nasib bahasa Melayu di negara kita ni ibarat melukut di tepi gantang. Ha maksudnya macam mengemis di di tanah watannya sendirilah. Ha. Jadi yang kedua ni, bersatukah sejauh mana kita bersatu? Ha. Setelah adanya peranan bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan ini. Adakah bahasa Melayu itu berjaya dalam menyatu padukan kita semua? Ya ataupun tidak? Ha, saya dengar tidak. Ha, memang itulah jawapannya, tidak. Malang sekali tuan-tuan dan puan-puan. Bahasa, khususnya bahasa negara yang mampu menyatupadukan rakyat yang berlaku di seluruh dunia, ia gagal di Malaysia. Jadi kita perlu tanya mengapa ia gagal di Malaysia. Maksudnya kita dapat lihat di Indonesia bagaimana Indonesia menggunakan bahasa Melayu. Sedangkan kita tahu rakyat Indonesia rata-ratanya terdiri daripada orang Jawa. Kan? Puak-puak lain. Bagaimana Indonesia berjaya mengangkat bahasa Melayu, beri nama nasional dan Indonesia berjaya menyatu padukan rakyatnya yang suku pribuminya sekitar 1500 puak begitulah. Dan kita tahu rakyat Indonesia yang bukan asal orang Cina begitu fasih berbahasa Indonesia. Malah semangat nasionalisme Indonesia yang dipupuk itu berjaya dalam hal rakyat Indonesia bangga sekali terhadap bahasa Indonesia sayang dan setia. Ha, jadi yang itu kita pun tak ada kan. Ha, kita pun tak berapa bangga ha, apatah lagi sayang, apatah lagi setia. Ha, ini maaf cakap lah. Ini kalangan orang Melayu sendiri yang bahasa Melayu itu merupakan bahasa bunda mereka, bahasa bangsa mereka, bahasa nenek moyang mereka. Jadi Ya, walaupun ada seorang dua orang Melayu yang menafi kemampuan bahasa Melayu untuk memandaikan anak bangsa dan membangunkan negara. Satu dua orang Melayu itu sudah cukup menafikan seluruh sejarah bangsa Melayu itu. Jadi, jadi hari ini kita nak cakap tentang bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ia gagal. Tak tak berapa berjaya lah, dan uh, kegagalan ini mempunyai dampak langsung kepada tahap dan keadaan perpaduan di negara kita. Dan pada saya apabila kita selidiki mengapa perkara ini boleh berlaku, ada banyak sebab, antaranya faktor kefasihan itu. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan masih ada masalah kefasihan dalam bahasa negara ini pada sesetengah kalangan rakyat kita. Dan saya kira jumlahnya tak sedikit pun besar. Ha, jadi kita ada masalah warga negara yang tak boleh berbahasa negara. Ha, ini sesuatu yang cukup malang sekali. Dan ini berlaku di negara kita, tuan-tuan dan puan-puan. Dan ini dapat dilihat pada dua tiga hari yang lepas pada isu lagu Negaraku dalam versi Mandarin. Dan sebabnya ialah anak-anak Cina tidak memahami bahasa Melayu maka perlu ada terjemahan ke dalam bahasa Cina tapi malangnya dinyanyikan terjemahan itu. Itu masalahnya, ketidakfasihan. Dan masalah ini sebenarnya diketahui oleh kerajaan dan kerajaan cuba cuba menangani masalah pelajar-pelajar di sekolah Cina dan Tamil ini yang rata-ratanya tidak fasih dalam bahasa negara ini. Jadi kerajaan pernah berusaha kuat tapi malangnya Usaha itu tak berjaya. Mengapa? Kerana ditentang oleh, nak kata masyarakat Cina pun, saya kira, ya dan tidak juga. Ditentang habis-habisan oleh para aktivis pendidikan Cina. Uh, ya, yeah, saya berada dalam jawatan kuasa itu, itu dah lama dahulu sewaktu uh, Tan Sri yang berbahagia Tan Sri apa, Mu, Muhyiddin Yassin ya menjadi Menteri Pendidikan dibantu oleh dua orang timbalan Fuad Zarkashi dan juga Wee Siong. Saya kira itu waktu du, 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 2010 begitu. Jadi ada usaha daripada Kementerian Pendidikan ini untuk untuk menangani masalah tak fasihnya rakyat kita dalam bahasa negara ini, terutamanya di sekolah vernacular itu. Dan ada dua cara di situ. Cara pertama, nak menambah waktu pengajaran dan pembelajaran bahasa Melayu itu. Nak tambah. Jadi waktu waktu sedia adanya 180 minit. 6 jam satu jam uh, uh, maksudnya enam enam waktu lah satu waktu tiga puluh minit maka nak ditambah lima peratus lagi satu lapan puluh minit menjadi dua ratus tujuh puluh minit nak tambah lima puluh peratus dan uh, perkiraan itu dilakukan oleh educators iaitu ya para pendidik yang tahulah kerja mereka tapi sayangnya uh, Cadangan itu ditentang habis-habisan oleh aktivis, uh, aktivis pendidikan Cina dan biasalah ada rundingan dan akhirnya saya pun tak tahu berapa yang dipersetujui. Sudah tentu yang uh, tidak pada uh, kadar yang sepenuhnya lah uh, maka dipersetujui mungkin pada kadar sekian-sekian yang lebih rendah uh, dan itu pertimbangan aktivis pendidikan. Jadi banyak pertimbangan pendidikan kita dilakukan oleh aktivis pendidikan bukannya pendidik itu. Ha. Itu yang pertama, maksudnya kerajaan nak, nak nak tambah waktu pendidikan subjek bahasa Melayu di sekolah vernacular itu. Ya, itu pun tak menjadi sepenuhnya entahlah yang ditambah barangkali satu waktu saja ke jadi apabila ditambah satu waktu tak jadi apa-apa pun sebab itu perkiraan politik bukan perkiraan dan pertimbangan pendidikan yang kedua cadangannya ialah untuk menyelaraskan sukatan pelajaran jadi bahasa Melayu yang diajar dan dipelajari di sekolah vernacular Cina dan Tamil itu tahapnya agak rendah. Tak sama dengan tahap yang diajar dan dipelajari di sekolah kebangsaan. Jadi kerajaan nak selaraskan. Itu pun dengan cara, contoh kalau sukatan pelajaran di sekolah kebangsaan itu 100% kita kata, yang di sekolah jenis kebangsaan Cina dan Tame itu 50%, cara selaras itu ialah yang di sekolah kebangsaan itu turun 25%, yang di sekolah Cina dan Tame itu naik 25%, bertemu pada tahap 75%. Ha, itu pun ditentang habis-habisan oleh aktivis pendidikan Cina, Dong Zhong itu. Jadi akhirnya, saya pun tak tahulah selaras ataupun tidak. Jadi masalah kefasihan cuba diatasi oleh kerajaan tetapi sampai hari ini tidak berjaya dan setiap kali adanya saranan untuk kebaikan anak-anak Cina dan Tamil supaya bahasa Melayu mereka itu lebih baik dan itu bagus untuk mereka kalau mereka ke sekolah menengah nanti yang semuanya dalam bahasa Melayu itu. Jadi setiap kali ditolak oleh aktivis pendidikan Cina ini alasannya sama saja. Apa-apa yang dicadangkan oleh kerajaan itu sama ada nak tambah waktu, nak selaraskan aa, sukatan pelajaran itu akan menjejaskan identiti sekolah Cina dan sekolah Tamil. Itulah alasan yang dipegang sampai hari ini. Dan tuan-tuan dan puan-puan, dalil itu iaitu nak jaga identiti sekolah Cina dan sekolah Tamil itu. Itu bersifat chauvinis lah. Iaitu nasionalisme etnik Cina itu. Begitu agresif dipupuk dan dipupuk secara berlebih-lebihan lah oleh Dong Zong ini. Sampai ialah nak kata kaduk naik junjung pun boleh, cacing naik mata pun boleh, melanggar resam di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung pun boleh. Tapi akhir-akhir ini saya sudah gunakan istilah yang lebih keras lah. Dong Zong ini anti-nasional subversif pun. Antinasional. Bermakna menentang kepentingan negara. Menentang aspirasi nasional. Dalam kes ini kepentingan negara ialah bahasa Melayu itu. Itu bahasa negara itu. Ada dalam peruntukan 152 pada Perlembagaan Persekutuan, ada kedudukannya terjamin di dalam akta bahasa kebangsaan tahun 63 pindahan tahun 67. Nah, jadi anti nasional kerana menentang kepentingan negara dan menentang aspirasi nasional. Apa aspirasi nasional sini? Iaitu bahasa kebangsaan itu. Itu bahasa untuk menyatu padukan kita semua. Jadi Tuan-tuan dan puan-puan, hal kefasihan bahasa Melayu ini ada kaitannya dengan penolakan oleh aktivis pendidikan Cina. Dia tolak. Dia tak nak identifikasi dengan bahasa Melayu ini. Dia tolak. Jadi kita dapat lihat penolakan itu pada dua saranan tadi itu 10 tahun yang dahulu itu. Dan Akhir-akhir ini kita dapat lihat ada juga penolakan dalam isu pengajaran tulisan jawi melalui cara yang seronok iaitu seni khat, melalui bahan bahasa iaitu simpulan bahasa. Itu pun ditentang dan kita dapat lihat tak habis-habis lagi. Dan dalam hal itu saya kira Ya, saya ulangi lagi lah. Ha, Anti nasional. Malah subversif sifatnya. Apa makna subversif di sini? Iaitu merosakkan sistem politik, sistem budaya, sistem sosial yang kita bina bersama-sama dalam kontrak sosial itu. Dengan menyerang kepentingan negara ini. Iaitu bahasa Melayu. Dengan menyerang inspirasi nasional ini. Iaitu bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Jadi kita dapat lihat dalam isu tulisan jawi ini. Pada mulanya ia wajib untuk dipelajari dan diajar oleh dipelajari dan diajar di sekolah rendah mulai tahun depan pada murid-murid kepada murid-murid tajam -murid 4. Pada asalnya wajib dan bahannya enam muka surat daripada 164 muka surat bahan untuk subjek bahasa Melayu tajam 4 itu. Jadi ada bantahan yang keras, maka biasalah ada rundingan ambil jalan tengah. Jadi jalan tengah itu ialah status wajib menjadi pilihan. Yang enam muka surat disparuhkan jadi tiga muka surat. Itu setelah ada rundingan. Ya, macam sebelum itu juga lah. Nak tambah waktu pun ada rundingan. Nak selaraskan sukatan pelajaran ada rundingan dan rundingan itu semua adalah pertimbangan politik desakan daripada aktivis pendidikan bukan pertimbangan pendidikan yang dibuat oleh educators cikgu orang yang mahir dalam pendidikan jadi dan dengan keadaan yang terbaru ini pilihan sahaja enam muka surat jadi tiga muka surat dan pilihan itu diserahkan kepada ibu bapa ataupun PIBG sekolah masih ada bantahan daripada Dong Zong ini aktivis pendidikan ini dan parti gerakan telah menyaman kerajaan dalam hal tulisan jauh ini dan entah nasib baik atau tak nasib baik ke tak nasib baik keputusan yang dibuat oleh hakim bukan Melayu. Kalau hakim Melayu buat satu isu lagi. Hakim bukan Melayu buat, saya lupa India ataupun Sikh Singh telah membuat. Boleh pun dibenarkan tulisan Jawi itu diajar di sekolah vernakular, boleh. Keputusan itu dibuat oleh Mahkamah Tinggi di di Pulau Pinang pada penghujung November baru-baru ini. Dan yang pilihan tadi itu, yang ibu bapa dan PIBG diberi kuasa untuk memilih untuk anak-anak belajar ataupun tidak di sekolah itu, itu pun dibantah oleh Dong Zong. Dong Zong tak nak kuasa itu diberikan kepada ibu bapa atau PIBG, mereka nak kuasa itu diberikan kepada pihak pengelola sekolah. Dan mereka akan mengadakan satu perhimpunan besar-besaran semua uh, pertubuhan Cina dijemput pada 28 Disember ini di Kajang. Mereka nak bantah lagi. Dan mereka pun ada dalam perancangan nak bawa benda ini ke mahkamah. Jadi saya kira ini satu penolakan yang anti-nasional sifatnya. Uh, jadi dalam hal ini ada kesannya terhadap pembinaan negara bangsa ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, uh, ya ada 10 minit lagi ni. <laughs> yes, uh, saya kira kita perlu bercakap tentang hal inilah. Dan kita tahu perkara ini telah menjadi lebih parah lagi apabila ada pihak yang menyaman kerajaan tentang wujudnya sekolah vernacular ini. Jadi perkara ini akan menjadi lebih besar dan saya kira semua ini kerana satu perkara kecil saja iaitu uh, ya, enggan ingkar kepada satu, kepentingan negara iaitu bahasa Melayu itu. Dan alasan yang diberikan cukup tidak masuk akal bahawa tiga muka suat tulisan jawi itu adalah satu perancangan pengislaman. Itu sangat-sangat tidak masuk akal. Kan? Orang Cina pun tahu bahawa nak masuk Islam ini semua cinta-cinta kahwin saja. Tak kena mengena pun dengan tulisan, ajaran kan. Jadi penolakan ini sesuatu yang cukup berbahaya lah. Itu setelah 62 tahun kita merdeka masih tak bersedia mungkin tidak mau mengidentifikasikan diri dengan kepentingan-kepentingan negara. Jadi perpaduan kita tuan-tuan dan puan-puan hari ini wujud dalam bentuk sosial sahaja. Setelah 62 tahun kita merdeka dan saya kira 100 tahun lagi pun itulah keadaannya. Ia tak boleh menjadi lebih baik. Bertahan boleh kerana uh, pada sayalah kita tuai apa yang kita tanam sebab kita memilih asas integrasi untuk membina negara bangsa di rantau ini di Asia Tenggara yang lain-lainnya semua memilih asimilasi untuk membina negara bangsa kita sahaja yang memilih integrasi. Kalau asimilasi, maknanya puak-puak yang berbeza-beza itu, khususnya yang bukan asal itu, wajib menjadi seperti asal dalam kehidupan nasional. Seperti di Indonesia, orang Cina dikendaki oleh perundangan untuk meninggalkan nama-nama Tionghoa. Kita yang tua-tua ni mungkin masih ingat pemain bulu tangkis handal dunia, Rudy Hartono. Itu Cina Indonesia. Tapi atas perundangan asimilasi Indonesia, nama pun tak boleh pakai. Sekolah Cina langsung tak adalah. Di Thailand, Thailand juga memilih asimilasi dalam membentuk negara moden Thailand itu. Thailand tak pernah dijajahkan. Dan kita tahu orang Melayu di selatan Thai juga dikendaki mengambil nama-nama Sanskrit dan bahasa Sanskrit ialah bahasa agama Buddha. Dan kita tahu ada seorang Melayu bekas di usaha ASEAN sudah arwah lah, Dr. Surin Pitswan. Itu Melayu. Tu. Surin Pitswan, nama Sanskrit. Dan kita tengok bagaimana Indonesia bagaimana Thailand berjaya dalam membina negara bangsa itu. Kita gagal sebab asas kita integrasi. Dengan integrasi tuan-tuan dan puan-puan kita membenarkan puak-puak yang berbeza-beza ini termasuk yang bukan asal untuk terus hidup seperti asal walaupun dalam Kehidupan nasional. Contohnya orang Cina. Dalam kehidupan nasional mereka ada sekolah. Kita saja panggil sekolah vernacular. Nama rasmi sekolah Cina ialah sekolah kebangsaan. Jenis kebangsaan. Jadi ia bukan sekolah vernacular itu. Walaupun uh, sifatnya vernacular tetapi statusnya tu dalam uh, kehidupan nasional itu sekolah kebangsaan itu. Jadi kita tuai apa yang kita tanam lah. Kita tanam integrasi maka outcome-nya, hasilannya ialah perpaduan macam sekarang lah. Perpaduan yang tidak ada kerukunan. Ha, maknanya kita kelihatan bersatu padu kerana kita tidak berkelahi secara terbuka. Negara kita aman tetapi tidak ada kerukunan. Maknanya tidak ada sokong menyokong tidak ada. Ha, dalam kes bahasa Melayu tadilah. Ha, di sekolah nak tambah waktu nak bantu anak-anak Cina dan India ini yang tak pandai dalam bahasa Melayu kerana mungkin sukatan pelajarannya rendah dan waktu pendidikannya tak cukup nak tambah itu pun ditolak habis-habisan dan tulisan jawi ini pun ditolak itu tak betul itu sebab tulisan jawi ini di dalam akta bahasa kebangsaan tahun 63 pindaan tahun 67 ditulis di situ bahawa tidak boleh dilarang penggunaan tulisan jawi itu. Termaktub di situ. Dan hari ini kerajaan nak guna tulisan jawi itu nak mengajar di sekolah. Dalam keadaan yang begitu minimal sekali. Jadi dilarang sekarang oleh puak-puak tertentu. Itu bertentangan dengan akta itu. Dan apa-apa yang bertentangan... Bertentangan dengan undang-undang itu jenayah. Jadi keadaan kita begitulah. Sekolah kita berbeza-beza. Nak jadikan satu pun nampaknya tak bolehlah. Pantahan begitu kuat sekali. Sebenarnya tuan-tuan dan perempuan kita ada satu peluang untuk untuk mengadakan sekolah satu aliran ini, tapi entahlah pada waktu tu kita tak terfikir ataupun saya pun tak tahu. Waktu tu saya budak-budak lagi lah. Maknanya selepas kejadian Mei 13 itu, sepatutnya waktu itu kita mengangkat sekolah satu aliran ini. Tapi kita kita mengangkat benda lain. Yang baik juga itu dasar ekonomi baru. Sepatutnya di samping dasar ekonomi baru kita juga mengangkat sekolah satu aliran ini. Dan pada waktu itu negara berada dalam keadaan darurat, diperintah oleh magiran, semua puak pun boleh dikatakan tersentak, trauma. Jadi itulah waktu yang paling baiklah tapi kita tak buat waktu tu. Jadi sekarang kita nak buat kita tengoklah tulisan jawi yang tiga muka surat yang pilihan ini saja pun kan dibantah dengan sedemikian rupa. Ha, maknanya. Ini boleh membawa kepada perkara-perkara yang lebih besar ini. Dan uh, saya pun tak tahulah mengapa begitu sekali tentangannya. Dan alasannya itu nak mengislamkan anak-anak Cina dan India itu. Itu sama sekali tak betul. Tak mungkin tiga, tiga muka surat itu. Dan terbaru uh, pun nak diajar tulisan Jawi itu pun bukan pada uh, simpulan bahasa lagi. Uh, ditentang. Tak boleh simpulan bahasa. Uh, padahal simbolan bahasa itu adalah satu cara pengukuhan pendidikan bahasa Melayu kan dan melalui kaedah yang seronok seni khat itu seronok kan ada seni itu pun dibantah jadi sekarang yang terbaru nak ajar pada saya kira dalam lima patah perkataan saja itu pun mengambil um, kira jata negara ada slogan ataupun tu, cukan kata bertambah bersekutu bertambah mutu bank negara Malaysia ringgit Malaysia perkataan Malaysia pada stem itu pun dibantah itu pun dibantah jadi kita pun tak tahulah macam mana lagi ni jadi saya akan terus bercakap tentang hal ini memang saya tidak disenangi oleh orang Cina lah dan mereka pernah membuat kenyataan akhbar di akhbar Cina, akhbar Melayu bahawa tiga orang Cina ni pertama-tama sudah murtad lah. <laughs> Dan pandangan mereka adalah pandangan peribadi mereka tidak sesekali mewakili masyarakat Cina Malaysia. Yang pertama dah tak adalah mendiang Kuki Kim. Yang kedua saya lah. Ada-ada ranking. Ketiga Ridwan T. Abdullah. Tiga orang ni memang apa-apa yang mereka kata itu pandangan peribadi mereka. Tidak sesekali mewakili masyarakat Cina Malaysia. Saya tidak ada masalah dengan orang Melayu. Malah orang Melayu menyokong saya. Ke mana saya pergi ke pasar raya pun orang Melayu yang tak kenal saya datang bersalam dengan saya. Puji-puji apa yang saya buat. Dan sebelum berpisah boleh kata rata-rata lah mendoakan saya panjang umur sihat. Bagi Cina cepat mati lagi baik. <laughs> ya, kita tahu kan Baginda Sultan Selangor memberi titah tukar satu jalan di Petaling Jaya yang agak penting kan jalan semangat ke kepada jalan Kukikim kan. Itu pun tak diterima oleh kaum Cina. Buat apa nak tukar? Nama itu okeylah sampai tahap tu. jadi dan saya ingin berkongsi lah satu kisah benar tentang orang Melayu lah. ini kisah benar pada bulan 10 baru-baru ini ada forum di International Institute of Advanced Islamic Studies dekat UM tu. Ada seorang Melayu yang tua pada saya lah, tua daripada saya. Saya dah 66 tahun kontrak. Ha? Barangkali beliau 70 lebih lah. Petongkat, uzul sekali datang nak berkenalan dengan saya, salam dengan saya, ucap terima kasih kepada saya, apa-apa yang saya buatkan. Dan satu permintaan beliau lah yang saya tak dapat tunaikan. Dia nak cium tangan saya. Oh tak boleh. Dia, dia. Sebab dia tua pada saya. Ha, kalau muda pada saya, saya pegang kepala cium lama sikit. <laughs> ha, dia tua. Oh tak boleh. Tak boleh cik. Tak boleh. Ha, saya tak bagi. Ha, maksudnya dia berterima kasih pada saya. Lah. Ha, tapi tapi apa-apa pun saya kira apa nawaitu saya betul lah. Saya buat semua untuk negara lah dan barangkali waktunya pun sudah pukul 12 ni. Uh, ada soal jawab saya boleh. Ya, yeah, teruskan. Okey, Prof, kita akan mulakan untuk sesi yeah, soal yeah. jawab. So kita buka kepada uh, hadirin untuk bertanyakan soalan kepada yang bahagia prof boleh angkat tangan nanti kita punya sekretariat akan hantar mic kepada tuan-tuan ya ya hmm okey apa penyelesaiannya Saya kira pertama-tamanya kita nak sekolah satu aliran lah yang barangkali susah. Tapi saya kira kita kena mula berwacana tentangnya dalam satu model baru. Sebelum ini saya kira apabila kita nak sekolah satu aliran, wacana kita selalu nak tutup sekolah vernacular dan nak guna pakai sekolah kebangsaan sajalah. Jadi saya kira sekolah vernacular ni ada baik buruknya juga maksudnya jadi pada saya kita perlu sangat-sangat kepada sekolah satu aliran Singapura macam kita tuan-tuan dan puan-puan Singapura apabila keluar daripada Malaysia pada tahun 65 ya yes, Singapura macam kita lah menggunakan pakai integrasi ada Cina, ada Melayu, ada India. Semua bergerak secara um, etnik masing-masing juga. Tetapi dalam bidang pendidikan, Singapura tidak sesekali membenarkan integrasi. Untuk pendidikan Singapura memilih asimilasi. Hanya ada satu jenis persekolahan saja di Singapura. Jadi Lee Kuan Yew, memang tahu kos sekolah yang berbagai-bagai aliran ini. Kita tahu, tuan-tuan dan puan-puan, sistem pendidikan kita membenarkan dan menggalakkan pengasingan etnik berlaku pada usia yang cukup muda. Pada waktu tadika, anak kita sudah dipisah-pisahkan. Terpisah juga pada waktu sekolah rendah, ada yang sekolah uh, kebangsaan sekolah vernakular cina tamil sekolah agama dan apabila kita ingin menyatu padukan mereka di sekolah menengah itu tidak menjadi buktinya polarisasi kaum yang wujud di sekolah mantap berterusan di IPTA IPTS mantap di tempat kerja jadi kita perlu kepada satu sekolah aliran baru yang saya cadangkan yang nampak ada sedikit perkembangan. Sebelum ini tak ada apa-apa pun dilakukan oleh pemerintah. Tetapi sekarang pemerintah baru ini telah mewujudkan satu pasukan petugas, task force untuk sekurang-kurangnya mengkaji, pertama-tama mengkaji keboleh laksanaan sekolah satu aliran. Boleh atau tak boleh jadi saya diminta memberi pandanganlah jadi saya kira sekolah satu aliran yang baru ni kita bubarkan kita bubarkan tiga jenis persekolahan di peringkat sekolah rendah ni yang ditanggung oleh kerajaan sekolah kebangsaan 75% sekolah rendah terdiri daripada sekolah kebangsaan 24% terdiri daripada sekolah jenis kebangsaan Cina 20%, Tamil 4%, 1% sekolah agama. Ini yang kerajaan biaya, bubarkan semua. Ambil amalan-amalan bestari, best practices daripada setiap satu. Gabungkan dalam sekolah baru sekolah satu aliran yang baru. Ha, maknanya sekolah satu aliran yang baru ni pagi tujuh setengah sampai pukul satu ke itu bahagian akademik. Ha, itu amalan bestari dari sekolah kebangsaan. Ha, kita sebut saja. Lepas itu ada waktu tengah hari makan. Makan di sekolah. Lepas itu sampai petang, tiga setengah ke, boleh dilaksanakan sebab sekolah di Malaysia ini 10,000 buah sekolah, 8,000 sudah, uh, sudah satu sesi. Tinggal 2,000 lagi yang dua sesi. Mana-mana kita pergi di dunia pun sekolah satu sesi saja. Mula pukul tujuh, pukul lapan, habis pukul tiga, pukul empat. Jadi selepas makan tengah hari, itu bahagian sekolah vernacular itu kita panggil komponen etnik itu dan juga komponen kerohanian sekolah agama itu. Jadi sekolah vernacular ni sekarang ini menguntungkan pihak-pihak tertentu saja. Orang Cina walaupun berpuak-puak mereka bersetuju belajar bahasa Mandarin itu. Orang India, dia ada puak Tamil, dia ada puak Sikh, dia ada Malayalam, Sri Lanka, macam-macam. Jadi yang diajar dia ajar Tamil saja. Jadi mengapa tidak sekolah satu aliran yang baru ini, bahagian etnik kita perluaskan. Kita mengajar untuk anak-anak Cina bahasa Mandarin, anak-anak India, ada Tamil, ada Sikh. Kan? kita perluaskan kepada bahasa Thai rakyat Malaysia di Kelantan yang Thai itu kita perluaskan kepada bahasa-bahasa etnik yang lain Melanau dan sebagainya dan kerohanian tadi kita ambil amalan-amalan bestari daripada sekolah bantuan agama kerajaan itu. jadi kita tiga-tiga itu kita gabung kalau kita kata tutup sekolah vernakula ha, maka bagi mereka tak adil kan kita tutup sekolah vernakula saja kita tutup semua sekali tutup semua sekali dan kita ambil amalan-amalan bestari daripada setiap satu pasti ada yang baik di sekolah Cina itu takkan semuanya tak baik di sekolah agama pun saya kira kita boleh mengangkat satu dua mata pelajaran non agama itu untuk dimanfaatkan oleh anak-anak bukan Islam kan. Sehingga ilmu mantik itu boleh kita kembangkan supaya anak-anak ini boleh berfikir dengan logik dan sebagainya. Dan kita tahu mereka yang belajar di sekolah agama ni petah sekali bercakap kan. Jadi ilmu ilmu petah bercakap itu kita angkat dan sebagainya. Jadi saya kira itulah penyelesaiannya. Secara makronya begitulah. Boleh diperincikan lagi. Tidak ada jalan lain. Sekolah satu aliran saja. Jadi sekolah Cina ialah kena berkorban. Lah, sekolah Tamil dan sebagainya. Semua berkorban. Semua tutup. Jadi sekolah tiap-tiap sekolahlah biar dia nama sekolah rendah Chonghua pun sama saja di situ. Ada bahagian akademik, bahagian etnik. Kalau ada budak-budak Melayu, bahagian kerohanian. Ke lah. Sekolah Vivi Kananda pun sama saja sifatnya. Sekolah Tengku Kudin pun sama saja sifatnya. Saya kira itu gagasan yang agak kasar. Boleh diperincikan lagi. Itulah respon saya.

sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah jenis kebangsaan Tamil, uh, berkongsi satu satu kawasan gitulah. Pentadbirannya berbeza-beza. Uh, tujuannya untuk mewujudkan interaksi anak-anak ini yang lebih kerap, frekuensinya yang lebih tinggi intensitinya. berkongsi padang permainan, geranggang permainan, berkongsi kantin sekolah dan sebagainya. Itu pun ada tempat yang tak berjaya. Kerana, maaf cakaplah, pihak Cina tidak mau masuk. Sekolah Melayu ada, sekolah Tamil ada, sekolah Cina tak ada. Dan apabila ditanya macam-macam alasan yang diberikan, Ha, tak ada makanan etnik di kantin. Ha, itu pun tak masuk akal. Walaupun sekolah Cina itu bangunan itu sekolah kebangsaan itu premis kerajaan sepatutnya tak boleh dijual makanan etnik itu kan. Ha, jadi alasannya. Tapi bila dicongkil-congkil secara ikhlas diberitahu oleh beberapa orang Cina pemimpin orang Cina bahawa mereka tak percaya kepada gagasan sekolah wawasan ini itu bagi mereka satu perancangan licik orang Melayu untuk pertama-tamanya memelayukan anak-anak Cina dan akhirnya mengislamkan anak-anak Cina. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita ni yang saya sebut tadi ni kita ni tahap perpaduan kita ni pada tahap sosial sahaja. Sebab integrasi tadi itu dan tahap sosial ini sifatnya pergaulan kita terhad. Kedua, perkenalan Cina Melayu India ini masih pada wujud kenal Cina. Kenal Cina ini satu peribahasa. Macam takai jering, tumbuk rusuk. Kenal, apa kenal Cina ini aa, merujuk kepada perkenalan yang dangkal sifatnya yang tidak mesra. Ha, jadi Cina ini banyak digunakan sebagai kiasan. Ha, Cina buta pun ada kan? ha, <laughs> dia kenal Cina. Yang dahsyat lagi tuan-tuan dan puan-puan, ciri sifat tahap perpaduan kita sosial ini, wujudnya defisit kepercayaan antara Melayu Cina dan India. Bermakna Melayu tak percaya pada India. Eh Melayu tak percaya pada Cina, Cina pun tak percaya pada Melayu. Melayu dan Cina tak percaya pada India. India pun tak percaya pada Melayu dan Cina. Ha jadi inilah keadaannya, defisit kepercayaan. Yang tadi nak mengajar Jawi, ini proses pengislaman, sekolah satu wawasan pun nak memelayukan anak Cina dan akhirnya mengislamkan anak Cina. Ini defisit kepercayaan. Curiga mencurigai antara satu sama lain. Ha ini masalah kita. Mengapa sebab kita kurang kenal mengenali antara satu sama lain. Kita sebenarnya tak kenal pun. Kita tengok dia putih, Cina lah tu. Dia hitam India lah tu. Selebihnya kita tak kenal. Ha, mengapa kita tak kenal? Sistem pendidikan kita menghalang semua ini. Ha, maksudnya kalau kita kenal, kita dapat faham memahami antara satu sama lain. Lepas itu kita akan lebih percaya mempercayai antara satu sama lain. Ha, jadi sekarang kita memang tak percaya mempercayai antara satu sama lain. Ha, memang ini orang dengar pun rasa nak demam ni. Ha, tapi inilah hakikatnya. Hakikatnya. Jadi kita kena setelah kita mengetahui masalahnya, saya kira senang sikit kita nak nak cari jalan untuk selesaikan masalahnya. Ha, jadi sistem pendidikan kita itu perlu kita ubah supaya anak-anak kita ini belajar bersama-sama. Sewaktu kecil dan pasti mereka akan bersama-sama sewaktu dewasa nanti. Ha, itu petua yang cukup senang. Ha, tapi kita entah macam mana atas uh, sifat perkawaman yang kuat sebab integrasi tadilah. Maka kita ada sekolah yang berbeza-beza. Itu pun satu hal. Tapi dalam hal berbeza-beza kita nak selitkan kepentingan negara. Bukan kata orang Cina dia tak nak. Dia nak tapi atas terma dan syaratnya. Ha, mereka yang tentukan bahasa Melayu ni setakat mana mereka nak belajar, tak nak belajar dan sebagainya. Ha, itu masalahnya dan apa yang mereka tentukan hari ini tak pun membawa kepada kefasihan itu. Saya amat percaya kalau fasih kan lain ceritanya. Sebab tak fasih ni. Bila tak fasih sikap positif itu tak ada terhadap bahasa Melayu, sikap positif pun tak ada terhadap orang Melayu itu. Kita tengok contoh contoh yang tak banyak apabila orang bukan Melayu itu fasih ataupun identifikasi diri dengan orang Melayu, perpaduan yang lain. Ambil contoh, komuniti peranakan di Malaysia. Di Melaka kita ada Baba Nyonya, Citi India. Di Kelantan kita ada Cina Kampung Kelantan. Di Terengganu kita ada Cina dua bandar di Kampung Tiro, Wokaf Tapai dan sebagainya. Ha, tengok, apabila bukan Melayu ini, identifikasi dengan Melayu, ha, tengok lain cara. Lain cara. Positif. Dan mereka pun tak ada masuk Islam pun dengan ramai-ramai. Kan? Nah jadi ini masalah. Ada penolakan ini. Setiap usaha itu ditolak. Setiap usaha ditolak. Tak mau identifikasi dengan Kelompok dominan di negara ini iaitu kelompok Melayu. Kalau ada usaha identifikasi ini, tak perlulah asimilasi kan. Saya kira ceritanya lain. Ada soalan lain? Ya. Yeah. Hmm. Ya, ya. Saya, saya kira itu satu fahamannya. Unity in diversity. Bagi saya, saya lebih suka unity in uniformity. Unity in uniformity. Mesti sama. Tak boleh diverse. Sebab itu saya kira nak sekolah satu aliran itu. Maksudnya, dari satu segi, Betullah tetapi nampaknya unity in diversity yang kita ada sekarang ini, itulah sifatnya. Uh, iaitu uh, perpaduan kita wujud pada tahap sosial sahaja. Saya kira kalau unity in uniformity, tahap perpaduan kita akan beralih menjadi pada tahap psikologi, psychological level. Seperti yang berlaku pada Cina Peranakan Kelantan Cina Luar Bandar Terengganu Baba Nyonya Melaka Citi Melaka Maksudnya mereka uh, Beresimilasi lah Kalau tak nak guna perkataan esimilasi pun mereka Identify themselves with the Malays Baba Nyonya kan Dah tak boleh berbahasa Cina Hokkien hilang berbahasa Melayu sebagai bahasa ibunda, kesenian mereka pun berpantun dondang sayang, Cina peranakan Kelantan pun main di kebarat wayang kulit, makan tangan dengan eh, makan nasi dengan tangan, makan budu, cebok lagi, mandi pagi lagi, Cina tak mandi pagi, <laughs> jarang, ha, pantang. Hmm, takut sakit tu, sakit ni, mati cepat macam Tapi Cina yang Identify themselves with the Malays Yang akan mandi pagi Dan identiti Melayu itu Adalah identiti Pada identiti Cina mereka itu Jadi mereka pun Tak rasa segan silu Dan sekiranya Bagi saya lah Unity in uniformity Yang saya tahu itu bos saya Beliau saya mengatakan unity in diversity. Ya. Okey. Eh, ada. Kalau ada soalan, soalan yang terakhir sebab masa mm. pun sedikit mencengguri kita. Mm -hmm. Ada lagi soalan terakhir mungkin? Ya, yeah, ya. Yeah. Ya. Yeah. Ah. Ha. Dia memang konsepnya asimilasi. Ya. Yeah. Uh, kita tengok berjaya lah sebab Indonesia tu Chinese pun, mm. uh, Cina pun ditukar nama mm. Dia bahasa Indonesia. Ya. Yeah. Thailand pun sama. Akan tetapi ada juga komponen yang tidak menyebabkan mereka bersatu. For example 1998 ketika yeah. uh, 1998 ha. ketika ekonomi krisis Chinese uh, Indonesia yang kaya dia, dia lagi keluar lah. Mm -hmm. uh, Maksudnya kalau di Selatan Thai pun sama. Walaupun asimilasi itu berlaku dari segi nama, bahasa. Tetapi dia juga ada pertentangan. Sehingga sekarang ada krisis. Maksudnya untuk bebas dan sebagainya. Ini bermakna uh, kemungkinan juga perlu ada faktor yang lain. Sebagai contoh, ekonomi. Kan? Maksudnya macam kita tu hmm. uh, berjaya dengan DEB for example. Hmm. Tetapi kita terlupa asimilasi. Uh, adakah apa pandangan Prof? Maksudnya kombinasi di antara beberapa faktor tu untuk uh, unity di dalam negara. Ya, yes, saya boleh bersetuju. Dia perlu ada kombinasi. Walaupun saya tak sebut dengan lain-lain. ya perlu ada kombinasi itu. Dan saya boleh bersetuju sangat-sangatlah faktor ekonomi itu cukup penting. Tapi apa-apa pun saya kira dalam hal pembentukan negara bangsa ini, ia perlu sesuatu yang top down lah. Top down. Maksudnya di ditetapkan oleh kerajaan dan saya kira kalau kerajaan tetapkan kita perlu sekolah satu aliran dan kita berbincang dengan baik-baik sifat sekolah satu aliran itu. Sebab tidak ada tempat lain di dunia yang macam kita ini yang membenarkan berbagai-bagai aliran ini. Dan kosnya cukup tinggi lah kita tengok di sini kan dalam usaha kita nak menyatu padukan rakyat itu nampak sangat. Maksudnya kalau kita berbagai-bagai dan ada tolak ansur di situ, saya kira tak ada masalah pun. Sekarang ini nampak sangat ada penolakan itu daripada puak Cina ini. Tapi saya kira kadang-kadang kita tidak boleh juga menyalahkan puak Cina ini secara keseluruhan. Yang menjadi masalah sekarang. Aktivis pendidikan Cina ini. Dong Zong ini. Sampai mereka bantah. Kuasa belajar tulisan Jawi itu diberikan kepada ibu bapa. Mereka bantah itu. Padahal itu yang paling munasabah kan. Anak-anak di sekolah itu. Kebenaran untuk belajar itu. Mesti datang daripada ibu bapa dan PIBG. Takkan pihak pengelola sekolah yang buat keputusan itu secara uh, ke menyeluruh gitu kan tak boleh. Ha. Tengok sampai tahap begitu sekali mereka menolak ini. Dan saya kira mereka tahu kalau kuasa itu diberikan kepada ibu bapa, pasti ada ibu bapa yang mau pun anak mereka belajar tulisan Jawi itu. Sekurang-kurangnya anak-anak itu akan tahu bagaimana tulisan Jawi itu beroperasi Kan? Tulisan Jawi mula dari kanan ke kiri, tak ada tulisan huruf besar. Itakkan itu pun tak boleh. Dan kalau dibantah sangat identiti China, lihat saja pada mata wang negara China. Ada tulisan Jawi di situ. Betul. Siapa yang ada Ruan ke Yuan tu, tengoklah beliklah kiri kanan ke belakang memang ada tulisan jawi ha kalau ada ya ada ha ada ha tengok ada tak tulisan jawi Okey, ada tak? Ada. ada. Ha. Maksudnya, negara China bapak kepada segala puak Cina di dunia pun. Tak takut pun kepada tulisan jawi itu. Takkan yang di Malaysia ni. Ini, ini mengada-ngada ha. lah. Ngada-ngada tak kena tempatnya. Tapi ini manifestasinya lebih besar. Penolakan itu yang berbahaya. Ha. Penolakan kepada kepentingan negara ini boleh membawa kepada Uh, dampak perpaduan dan pembinaan negara bangsa. Uh, saya kira sekianlah. Uh, saya minta maaf lah kalau ada uh, terlebih kata sikit. Tapi saya kira saya uh, niat saya baiklah. Sekian terima kasih. Baiklah, terima, terima kasih diucapkan kepada yang bahagia Profesor Datuk Dr. Tio Kok Siong di atas perkongsian pembinaan negara bangsa sebentar tadi. Sesungguhnya cabaran berat sedang menanti kita dalam pembinaan negara bangsa. Bersamalah kita bersatu, kuatkan iltizam menjadi warga negara yang lebih baik untuk membina negara bangsa yang berjaya. Baiklah, sebagai tanda kenang-kenangan Majlis mempersilakan yang bahagia Naib Chancellor untuk menyampaikan cenderamata kepada panelis kita pada hari ini. Baiklah, sebelum kita mengakhiri majlis kita akan bergambar beramai-ramai bersama dengan uh, panelis kita. Dengan kita punya juru foto akan berada di atas untuk bergambar bersama dengan hadirin sekalian. Jemput uh, untuk semua hadirin. Uh,